kembali ke channel Pepagalan TV. Baiklah, hari ini saya nak buat sesuatu yang simple, iaitu kek coklat, tapi cepat dan mudah nak buat. Kita buat guna microwave. Okey, jom kita tunjuk dulu bahan-bahan dia. Pertama, saya perlukan tepung gandum ataupun segala jenis tepung seberguna lah. Ini kita perlukan serbuk koko, gula caster. Saya perlukan ni susu cair tau. Saya dah masuk dalam bekas ni. And then saya perlukan minyak masak, minyak sayuran ataupun corn oil. Saya perlukan baking powder. Dan jangan lupa saya perlukan mug. Saya akan buat 2 hari ni. And then tools yang saya untuk menyukat, saya gunakan sudu yang sudah ada dia punya sukatan lah. Ini satu sudu besar, dan yang ni pula kita perlu 1/2 sudu kecil. And then ni adalah kita punya topping, iaitu coki-coki. Okey, jom kita mulakan sekarang. Okey, mula-mula kita akan sukat 2 sudu besar tepung. Okey, 2 sudu besar tepung. 1, 2. Okey, lagi 1. Kemudian kita akan sukat 1 sudu besar gula caster. Okay. Kemudian kita sukat pula 1 sudu besar serbuk koko. Kita sukat 1/2 sudu teh baking powder. Dan kita gaulkan supaya sebati. Seperti macam ni ya. Okay, kita akan perlukan 1 sudu besar minyak masak. Saya buka. Okey. Okey. So kita adukkan sampailah sebati. Okey, bila dah sebati, kita boleh masukkan kita punya susu cair. Kita perlukan 3 sudu besar susu cair. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Jadi inilah hasilnya, kita punya adunan kek coklat dalam mug saya. So untuk topping, saya akan masukkan sedikit coki-coki di dalamnya.
Okay, dah siap. Inilah saya punya adunan untuk kek coklat dalam mug. So saya nak masuk dalam microwave. Kita mulakan dengan 1 minit. Kemudian kalau let's say kek tu tak masak lagi, kita tambah lagi 1 minit. Okay, so inilah microwave yang saya ada di office saya ni. Jadi kita akan masuk dalam microwave. Saya masukkan sekali round 2 lah. Okay, kita mulakan dengan 1 minit. Kita tengok jadi ke tak. Okey, sekarang dah seminit kita punya kek dalam microwave. So, saya nak tengok jadi ke tak jadi. Okey, dia sudah nampak naik. Jadi saya akan teruskan lagi seminit lah supaya dia betul-betul masak. So inilah saya punya kek coklat dalam mug, buat dalam microwave. So kita nak cuba kita punya kek ni sedap atau tak sedap. Bismillahirrahmanirrahim. Tengok ni. Memang gebu. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, nice. Anda boleh try kalau kat rumah ada microwave tu, nak tiba-tiba rasa nak makan kek coklat, nak buat yang pantas dan cepat, buatlah secara macam ni, okay?